Apa khabar rakyat Malaysia dan rakan-rakan seperjuang? Di belakang saya, Bandar Perth, ibu kota Australia Barat. Lebih kurang 950 km arah itu ada Bukit Weld. Itu sebuah lombang dimiliki oleh syarikat Lynas. Dan syarikat tersebut, itulah perkara yang saya nak cakap pasal malam ini. Lynas ini, kamu semua sudah tahu, nak bikin ataupun sedang bina kilang di Gebeng, 5 minit utara dari Kuantan. Dan di Television Australia, pegawai eksekutif besar Lynas, Nick Curtis, sudah ditanya kenapa nak bikin kilang ini kat Malaysia dan bukan Australia. Dia jawab ada lebih banyak bahan-bahan kimia kat Malaysia, ada lebih banyak electricity dan air tawar, dan ada lebih ramai orang pandai untuk kerja dalam kilang tersebut. Tapi kita semua ada otak. Kita semua tak bodoh. Kita semua tahu Australia juga ada air tawar, ada bahan-bahan kimia, ada orang pandai untuk kerja dalam ini jenis kilang. Kita tahu mesti ada sebab lain kenapa Lynas ini nak bikin kilang ini dekat Malaysia dan bukan Australia. Jadi sebenarnya ada dua sebab yang benar kenapa Lynas nak bikin kilang ini dekat Malaysia dan bukan Australia. Sebab pertama ialah, kalau tunggu selama-lamanya pun, kalau tunggu 1,000 tahun, rakyat Australia akan tak terima ini jenis kilang. Kita tahu ini jenis kilang terkenal sebagai kilang yang bahaya dan kotor. Kilang ini akan keluarkan gas bahaya, akan keluarkan pasir buangan yang mengandungi thorium, yang ada radiasi. Dan kita semua tahu pasal kejadian dekat Bukit Merah dahulu, mana ada bayi-bayi dilahir dengan kecacatan, dan ada anak-anak yang menjadi sakit sebab kena daripada radiasi thorium. Jadi kita tahu itu sebab pertama kilang ini bikin di Malaysia dan bukan Australia. Sebab rakyat Australia selama-lamanya pun, awak semua mesti percaya kepada saya. Saya faham dengan rapat rakyat Australia. Mereka akan tak terima apa-apa pun kau nak buat, mereka akan tak terima. Apa-apa pun Lynas nak buat, rakyat Australia akan tak terima ini jenis kilang. Dan sebab kedua kenapa Lynas nak bikin kilang ini kat Malaysia dan bukan Australia ialah kerajaan Malaysia sudah menentu akan bagi Lynas 12 tahun tanpa cukai sebagai hadiah selamat datang ke Malaysia kot. Dan itu sebab pertama kenapa mereka nak bikin kilang ini dekat Malaysia. Dan jadi soalan yang Nick Curtis mesti jawab ialah, kalau rakyat Australia tak terima ini jenis kilang, kenapa rakyat Malaysia patut terima? Lagi-lagi soalan itu susah nak jawab kalau kita ingat penduduk Pahang yang akan menjadi jiran kilang ini langsung akan tak dapat apa-apa manfaat daripada kilang ini. Kalau Lynas tak bayar seringgit pun sebagai cukai kepada masyarakat, mana ada apa-apa sebab penduduk Pahang patut terima kilang ini. Dan apa yang terakhir saya nak cakap ialah, bila pilihan raya umum berikutnya datang, saya harap rakyat Malaysia akan memperhati kepada isu-isu yang betul-betul kena kepada hidup rakyat Malaysia. Habislah kisah pasal siapa liwat siapa dan siapa membunuh perempuan Mongolia. Memperhati kepada isu yang penting. Mengundi untuk parti yang menjanji akan hentikan Lynas daripada bikin kilang ini. Itu perkara yang penting tahu. Sebab kilang ini akan bahaya.
dan tak ada sebab kenapa penduduk Pahang patut terima ini kilang. Terima kasih, salam sejahtera dan jumpa lagi.